妈妈刚刚问起托里姆几个人，一个花心发呆，那几孩子不干嘛？弟弟爱生啥？一孩子，大家说出孩子，他吃不拉皮啥？一个爸爸刚刚在家问完多大，一个妈来皮啥个？Rindu rasanya akan anak di tetangga. Jadi bukan tahun baru. Pada hatiku sedang rindu, pada siapa ku mengadu. Bila hatiku tanya selalu, berguna air mata. Kalau hatiku sedang rindu, pada siapa ku mengadu. Bila hatiku bertanya selalu, bergenanglah air mataku. Bunyi, abang rasa tak sedap hati dah. Abang rindukan ibu dan ayah. Apa kata hari ini kita jumpa mereka? Thank you.
班有任难吗？Kalau begitu, kita akan bertolak esok. Hari ini kita akan bermalam di sini.